Dengan anu baik nak pernah. Oh, mai. Loh. Tu mai singa motor ni mai. Ini angkat potong-potong. Lebih baik. Nirun hasil geng, hasil pokok tinggi. Berembe-rembe kegagah, mende manji pencimon jadi gagah batur. Berembe-rembe si manggap diri em. Nani julu ne? Dek baik aku gagam dek menjadi main cimon dak. Malu dek, malu. Pemain kecimon bersepatun pegawaian nah lah tu jadi menyerang bersandal belum beze. Berbahaya sekali. Batik sepuh dia. Aduh, kejepit cuk. Pokok dong dek jari pemain kecimon dek menggagah atur.
Oke, batur-batur. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.